Hebat, pandai, padu, mantap. Oleh Hadi. Jangan lupa share, like, subscribe channel ini. Terima kasih banyak. Halo everyone. Welcome to my channel. Nama saya Kinjo. Orang Jepun. Arigatou gozaimasu. Terima kasih banyak. Terima kasih kerana menonton video ini. Arigatou gozaimasu. Alright, hari ini sangat exciting Kinjo. Bang, deba hari ini birthday saya. Saya gerak bergerak. Semalam ibu istri ada call. Apa? Dia hantar barang ke peluang halian. Keperluan. 6.5 hours later. Necessary goods. Dari Jepun sampai Malaysia. Yes, sampai Malaysia. Ya, arigatou gozaimasu. Mama, arigatou. Terima kasih. Saya pikir saya boleh buat unboxing video untuk awak semua. Sebab apa barang apa dalam ini? Yes, ibu ayah orang Jepun hantar barang apa? Yes. Saya mau tunjukkan barang-barang itu untuk anda semua. Boleh. Hola, let's go, jump! Jangan lupa share, like, subscribe channel ini. Terima kasih banyak. Bang! Sila saksikan, sila terhibur. Dah sampai barang Bella. Bellanya kota ini. Nani? Kota ini sangat cool. Seba, sekarang dalam musim sejuk di Jepun. Yes, jadi kota sejuk. Yes. Online barang apa dalam ini? Yes, saya rindu makanan Jepun ya. Tahun ini tak boleh balik. Yes, ya dari Jepun, Hyogo Ken, Deka Osaka, Hyogo Ken. Buka dulu. Yes, 1, 2, 3. Ada banyak, jadi saya tak boleh pilih. Barang yang pertama, ya, untuk tunjukkan. Oke, ini garlic chew, macam peci. Malaysia ada macam ni, contohnya apa? Peci dari Jepun. Kalau beli garlic chew ni di Malaysia, lebih kurang 70 macam ni, ya. Tapi di Jepun, beli satu agak. Oh, ada ketchup, rasa hadiah. Oke, hadiah. Chew hadiah, ya. Ada lagi. Oh, ini miso soup. Saya suka soup ini. Miso soup ni ada banyak rasa. Tofu, seaweed, fried tofu, ya. Yeah. Tofu goreng dan negi dan apa? Lupa. Tapi ada 4 rasa. Yes. So satu pakej. Peci tuangkan air panas dan kacau. Minum. Padu. Oke, terima kasih banyak. Kalau beli barang ini di Malaysia agak 10 ringgit, tapi sana mungkin 5 ringgit, 6 ringgit, ya, macam lah. Yes, terima kasih. Terima kasih. Miso soup ini mantap. Seaweed dari Hokkaido. Yes, asal dari Hokkaido. Sangat bagus. Comel. 2 hours later. 5 minutes later. Ini sangat sedap. Mau kasih semua. Yes, saya mau makan bersama-sama. Yes. Oke, okay, simpan. Alright, seterusnya. Oh, ada shoyu Jepun. Ya, yeah, rasa sukimasin. Yes, sukimasin. Yes, tamanis. Ya, yeah, rasa sedap. Tapi ini bukan halal kan? Mentsuyu, yes. Mentsuyu. Goku. Tak boleh minum. Yes, tak boleh minum. Ya, rasa masih, yes. Ada banyak. Oh, macam apa? Hamigaki napa.
tisu untuk cuci gigi ya. Mungkin untuk saya punya anak ya, ada gambar baby, ada gambar baby. Jadi so untuk saya punya anak ya, baby saja. Yes, untuk lap gigi, lap gigi. Sebab tak boleh kalau untuk tak boleh kan, tak boleh kan ya baby, tak boleh. Jadi so bagus. Saya tak boleh guna. Yes, terima kasih. Arigatou gozaimasu. Seterusnya, oke, seterusnya, BM macam apa? Hembus. Apa? Wow. Nice. Minum. Jadi lagi baik dan elakkan. Stop. Hidung apa? Hidung air. Air hidung. Stop. Boleh minum 3 bulan sampai umur 16. Ya pasti untuk saya punya anak. Ada banyak soup. Mushroom soup. Dari Jepun kinoko no kinoko potage. Sasuga. Ya, hebat. Tuan Gael Panas. Kacau. Minum. Padu. Mantap. Terima kasih banyak. Oh, sup jagung. Saya suka sup ini. Tuangkan air panas. Kerja. Minum. Panas. Tapi sudah padu. Terima kasih banyak. Horitama. Cakap apa horikake? Tak tahu. Masa saya kecil, saya selalu makan. Ini dengan nasi. Contohnya apa? Terima kasih banyak. Tak boleh stop. Nampak tak besar, tapi ada banyak barang. Ada lagi. Mantap. Oh, hebat. Okay. Kari Jepun. Rindu kari Jepun. Yes, saya suka makan kari Malaysia ya. Adi mamak ya. Kedai makanan Malaysia ya. Tapi rasa dua-dua kari lain. Ada harap mau kasih. Yes, saya harap semua rasa kari Jepun. Yes, oh, mayones sos ada banyak lagi miso soup. Yes, satu kecil makanan lintas untuk saya punya anak. Okay, buku Jepun ya untuk belajar sejarah. Next, barang terakhir ini comelnya. Tengok. Wow, ini apa? Lupa cakap dalam bahasa Melayu fork. Kenapa? Bending. Ya, kenapa? Oh, ini juga. Kenapa bentuk macam ni? Yes. Saya tak perlu nak tengok ya macam ni. Ya, fork dan spoon bentuk macam ni. Yes. Oh, ibu isteri jadi magician macam. Alright, habis. Oke, terima kasih banyak mama. Arigatou gozaimasu. Saya rasa gembira. Contoh ya, saya rindu semua ya. Kalau ibu Jepun hantar barang-barang perlu agria. Barang-barang macam ni. Yes. Jadi kalau you minat video ini, jangan lupa share, like, subscribe channel ini. Terima kasih banyak. Jumpa lagi.